Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam Ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd ba Sambungan pelajaran kita dalam kitab Al-Mu'tamad fil fiqh syafi'i Dalam kitab Al-Mu'tamad kita telah masuk dalam bab Sujud At-Tilawah Sujud At-Tilawah dalam siri yang lepas kita telah bincang tentang beberapa perkara yang berkaitan iaitulah dalil disyariatkan sujud hukumnya sunat bilangan sujud tilawah 14 ada yang kata 15 kan orang yang kena sujud siapa orang yang membaca Quran dan orang yang mendengar bacaan yang mengikuti bacaan Kemudian kita sambung perbincangan kita di dalam kaifiyah. Kaifiyah sujud tilawah. Ha tengok. Kaifiyah sujud tilawah, cara-cara kaifiyah tu maknanya cara-cara. Cara-cara bagaimana nak sujud tilawah. Disyaratkan bagi sujud tilawah apa yang disyaratkan pada sembahyang sunat? Ha tengok, ini perbahasan kita dalam mazhab syafi'i Dia kata apa? Minat taharah kena ada kena ada taharah. Nak sujud tilawah kena ada ada taharah. Yang tulis letak nombor satu Yang kedua menutup aurat. Mana kalau kita duduk solat tu kita kena tutup aurat baru boleh sujud. Yang ketiga menghadap kiblat apalih ke arah kiblat dan masuk waktu sujud mana masuk waktu sujud tu siapa tepat dia tepat nak sujud tu demikian juga mensyarat dia nya meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan solat seperti makan seperti makan ah oh, duk makan tengah duk makan keropok atau makan nak sujud tak boleh kena selesai dulu makan patut baru sujud Berapa dia punya syarak? Syarak dia nya mengikut mazhab Syafi'i sama dengan syarak solat sujud solat. Dan kaifiat sujud tilawah berbeza mengikut keadaan di luar solat atau dalam solat. Nah, jadi kita akan belajar di sini iaitulah tentang bagaimana nak sujud. Dalam solat dan di luar solat Perbahasan yang pertama sujud tilawah sujud tilawah di luar salat maknanya kita baca Quran kita bukan adalah salat kita tak semaya kita baca di mana-mana sajalah di rumah kita di masjid di surau di balasah dan kita akan bincang juga nanti sujud di atas kenderaan sujud di atas kenderaan boleh ke tak boleh tengok sujud tilawah di luar salat wajib padanya niat ha, kita nak sujud tu kena niat dulu saja so, aku sujud tilawah berdasarkan hadis yang masyhur innamal a'malu bin niat setiap amalan itu bergantung kepada niat kemudian bertakbir untuk ihram ha, kita takbir dulu Allahu Akbar dengannya dengan dikiaskan ke atas sembahyang dan sunat mengangkat kedua-dua tangan seperti mana dalam takbiratul ihram kemudian sunat bertakbir untuk sujud mana dua kali takbir lah takbir pertama untuk takbir ihram takbir yang kedua tu takbir untuk sujud tanpa mengangkat kedua-dua tangan nah, jadi takbir nak sujud tak yang angkat tangan dan sujud satu kali sujud dia ingat berapa kali sujud sekali seperti sujud sembahyang dalam rukun-rukun syarat-syarat dan sunat-sunatnya mana kena letak dahi, kena letak hidung dua lutut dua kat tangan kaki kena terbuka apa ni tapak kaki tu macam sujud dalam solat kemudian mengangkat kepala dari sujud Kemudian mengangkat kepala dari sujud biduni ah tengok biduni raf yadi tengok kemudian mengangkat kepala dari sujud tanpa tulis itu, tangan tanpa mengangkat tangan bukan tangan dua kali tu tanpa mengangkat tangan mana kita angkat bangku tu pakai Allahu akbar tulis itu tanpa mengangkat tangan. Kita tu salah. Tangan, tangan tangan mengangkat tangan corona. Jangan ataupun jangan boleh. Mengangkat kepala dan sujud jangan mengangkat tangan. Ataupun tanpa mengangkat tangan. Boleh dua-dualah. Dia betulnya tak angkat tangan. Dan sunat bertakbir ketika bangun dari rokok. Bukan bangun daripada rokok, ketika nak akak kita duduk ya tu. Ya Rabb wa yukabbiru nadban indar rafiin tulis itu dan sunat bertakbir ketika bangun dari sujud kemudian wajib memberi salam setelah duduk bagi salam tidak disyaratkan tasyahud dan tidak disunatkan sebagaimana tidak disunatkan berdiri apabila dia duduk kerana tidak sabit yang demikian dari Nabi SAW dan sunat duduk iftirash selepas sujud maknanya ada setengah setengah pandangan kata kalau kita nak sujud kita kena bangun dulu kita baca Quran bila nak sujud bangun Allahu Akbar baru turun sujud dalam kitab kita kata apa la yustahabbu lahul qiyam tak sunat kita bangun kalau kita duduk tak payah bangunlah Pakai sujud terus waktu kita duduk atas lantai itu. Kerana kerana apa? Li adami subuti zalik tidak ada tidak ada dalil. Para sahabat, nabi dan para sahabat bila nak sujud dia bangun. Ha, nah, itu tidak ada dalil. Niat tanda balik. Niat takbiratul ihram, sujud atas lantai dan salam adalah rukun-rukun bagi sujud tilawah dan selainnya termasuk sunat-sunatnya termasuk sunat-sunat dia ini dia panggil kalau kita baca Quran di luar salat di luar salat macam mana peraturan dia peraturan dia macam nak takbir macam nak sujud salat ada takbir kena niat takbir itratul ihram takbir sujud dalam sujud tu kita tak kita apa ni angkat tangan mula-mulanya apabila nak sujud tak payah angkat tangan. Kemudian kita bangun daripada sujud pun tak perlu angkat tangan dan tidak ada tahiyyah. Tak payah baca taksahud terus bagi salam je. Bagi salam itu dia panggil rukun bagi sunat bagi sujud tilawah dan selainnya termasuk sunat-sunatnya. Ini jelaslah kepada kita solat tulis tepi kita itu itu pandangan mazhab syafi'i kita tengok perbahasan ulama dalam masalah ini dalam masalah ini yang pertama sekali tulis tulis tepi kita tu perbincangan tentang syarat nak sujud dalam kita kita apa-apa kita dia kata apa sama syarat dia seperti sujud sujud mana sujud solat kena tutup auratnya kena taharah kena menghadap kiblat ada perbincangan ulama di sini tanda menurut jumhur ulama mana majoriti ulama bukan mazhab syafi'i saja majoriti ulama mengatakan bahawa sujud tilawah itu disyaratkan seperti syarat sujud solat mana kena ada taharah Kena mengadak kiblat Dan kena tutup aurat Tutup aurat Manakala kita baca rumah kita Macam orang perempuan dia baca di rumah dia Dia tak tutup aurat dah Kan Orang panggil baca rumah Kalau baca di masjid mungkin lain sikit Bayi nama Zahab Ibn Hazmin Tengok pandangan yang kedua Iaitulah pandangan ibnu Hazim Dan lain-lain ulama. Pandangan ini dia ambil daripada siapa? Dia ambil daripada Ibnu Umar. Tulis. Pandangan daripada Abdullah bin Umar. Radhiyallahu <tuk> anhuma <tangan> wasy'abi. Asy'abi dan Imam Al-Bukhari. Ah ini pandangan ada sebagai ulama lain kata. Dia kata apa? Dia kata tidak syarat. Tidak syarat kita sujud tilawah seperti dalam solat maknanya kalau kita baca Quran mungkin kita baca dengan handphone tak ada uduk sampai tempat sujud boleh sujud tak boleh sujud pandangan yang kedua kata boleh sujud kalau orang perempuan tak untuk aurat boleh sujud cuma kita pusing ada ke arah kiblat lah pusing ke arah kiblat kita sujud manakah dalil dalil yang menunjukkan boleh sujud ni apa dia tanda itu dalil dia nya iaitu hadis ibnu abbas radhiyallahu anhuma bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam baca suratul najmi nabi pun sujud wa sajada ma'hul muslimuna wal musyrikuuna wal jin wal ins semua orang ada di situ orang islam orang kafir jin pun sujud sekali dengan nabi Maka kata Imam Bukhari wal musyrik najis laisa lahu wudu. Oi itu najis dia tak ada wudu tapi dia ikut juga sujud. Seorang pentahqiq nama dia Syekh Asy-Syaukani. Dia kata apa laisa fi ahadisi sujudi tilawah ma yadullu ala atibar an yakuna sajid mutawaddian. Jadi dalam dalam pandangan ini dia kata tidak ada hadis yang menyebut tentang sujud tilawah itu menunjukkan bahawa nak sujud tu mesti berwuduk. Wa qad kana yasjudu ma'ah. Orang-orang yang sujud bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hadir mendengar tilawah dia walam yunqal. Tidak ada riwayat yang menunjukkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah para sahabat dia, ah ambil wuduk lah ke kita nak sujud tilawah. Wa dan kita rasa sukar juga kita nak katakan semua orang yang ada itu berwuduk mak itu itu kata di kata siapa kata di asy-syaukani dalam masalah ini maka dalam perkara ini ada dua pandangan jadi pandangan yang kedua ni lebih ringan sebab apa ada pandangan daripada imam-imam yang besar sebagaimana disebut tadi seperti ibnu umar dan uh, sya'bi imam bukhari sendiri rahmatullahi taala alal jami' wa radiya anil sahaba dia kata boleh kita sujud walaupun tidak ada tidak ada wudu. Jadi anak kata zaman kita hari ni ramai orang yang baca Quran dia tak ada wudu sebab dia baca dengan handphone. maka insya-Allah kalau lah kita pilih pandangan yang kedua ni bolehlah kita sujud walaupun tidak ada wudu dalam masalah ini. tapi tidak dinafikan. Tidak dinafikan. Berwudu itu lebih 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 utama lebih aula sebab apa sebab apa sebab dia kata khilaf daripada pandangan majoriti ulama keluar daripada khilaf itu dituntut maka berbezalah pandangan uh, pandangan yang mengatakan yang mengatakan boleh sujud tadi tanpa wuduk sebab apa? Sebab dia kata dia bukan solat, dia hanya nak sujud kerana bacaan. Nak sujud kerana bacaan, maka di situ dia tak ada takbir, tak ada. Tidak ada takbir dan juga tidak ada salam. Mana kita sujud ya? Bila sampai tempat ayat sujud kita buat Allah, kita pakai sujud Kalau kita nak takbir boleh takbir, Allahu akbar terus lalu. Sujud kita baca doa yang kita akan belajar nanti, kemudian kita bangun, habis ambil Quran sambung balik cerita nah, jadi di sini ada dua dua pandangan maka pandangan yang pertama yang kita belajar dalam fiqh syafi'i tadi lengkaplah sebagaimana yang kita lengkap tadi sekarang ni sebelum masuk dalam solat kita tengok lagi ada lagi beberapa masalah kaifa yasjudul mashi war rakib bagaimana cara nak sujud orang yang berjalan dan orang atas kenderaan kita baca Quran atas kereta nah kita duduk atas kereta kita baca Quran sekarang ni sama ada kita baca daripada hafalan ataupun kita baca daripada alat kita ni kalau ni ada belakang kan ni ni kita baca-baca sampai ayat sujud duduk atas atas kereta atas bas atas kapal terbang nak turun sujud atas lantai payah macam nak buat ha, nah, kata dia man qara'a siapa dia baca ayat sujud wakana yang dia tengah berjalan ataupun atas kenderaan wa arada sujud fa innahu yumiu bi ra'sihi maka cukuplah dia isyaratnya kepala dia isyaratnya kepala mana kita baca baca Quran walahu yasjudun kita pun tunjuk kita baca doa baca doa yang kita baca sajadawil ladzi wajha sajadawajhiyal ladzi khalaqo wa kemudian kita akak balik teruskan bacaan itu pandangan yang kedua yang pertama tadi tadi lah Kena tak dulu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baca doa. Barulah bangkit. bagi salam. Assalamualaikum. Jadi insya Allah lah ada keluasan dalam masalah ini. Ada keluasannya. Mana dalil? Dalilnya. Fa'ani bin Umar radhiyallahu anhu annahu su'ila anis sujud di ala dabah. Orang tanya ibnu Umar tentang sujud di atas kenderaan. Atas hayawan. Atas hunta. faqala usjud wa awmi sujud dengan isyarat mana isyarat kepala tunduk rawahu bin abi saibah bi sanadin sahih dan isyarat itu juga sujud dengan isyarat itu juga telah diriwayat daripada sebahagian daripada sahabat, sahabat nabi di antaranya ibnu mas'ud dan lainnya radhiyallahu taala anil jamil nah, selesai kita nak sujud waktu bila ketika kita dalam dalam perjalanan Baiklah. Sekarang ni kita akan sujud di dalam solat. Sujud sujudu tilawah fi solat. Macam mana pula kita nak buat? Kita nak sujud dalam solat. Apabila orang yang solat membaca atau mendengar dari imamnya ayat sujud. Ha, kita dalam solat kita berdengar dengar imam baca ayat sujud. Dan ingin sujud dia nak sujud juga. Macam mana? Hendaklah bertakbir untuk sujud dan tidak mengangkat kedua-dua tangan. Dan sujud satu kali dengan sempurna seperti sujud salat. Sujud salat dalam rukun-rukun syarat-syarat dan sunat-sunat. Kemudian mengangkat kepala dari sujud bersama takbir tanpa mengangkat tangan dan tidak tidak duduk istirahat setelahnya kerana tidak ada dalil yang demikian dan ia makruh tanzih dan tidak batal dengannya dan wajib bangun dari sujud tilawah hingga berdiri kemudian meneruskan sembahyangnya dengan bacaan atau rokok manakala dia batal di akhir surah di rokok boleh ataupun dia sambung lagi kita tengok nanti akan tetapi sunat membaca sesuatu dari Al-Quran selepas berdiri jika bangun dan tidak membaca lalu rokok maka ia boleh dan tidak disyaratkan niat bagi sujud tilawah dalam salat sekiranya berniat dan melafazkan iftitah atau memberi salam selepasnya maka batal salatnya ha. jadi dalam salat berbeza dalam salat kita punya cara berbeza jelas kan satu lagi kita kena ingat waktu takbir itu biar berbeza dengan takbir rokok ni ada setengah tu imam ni dia sama ya macam Walahu yasjudun Allahu akbar Jadi orang yang akan rokok Dia kena cepat Walahu yasjudun Allahu akbar Rengkas Sambil turun Nampak dah? Jangan nak Barulah Makmu -ma tahu Oh ni sujud, sujud tilawah dia panggil Atau sujud jadah Kena tahu gitu Maka dalam sujud dalam dalam solat kita tak perlu angkat tangan lepas baca ayat terus Allahu akbar terus turun, kamu ni lepas pada turun sudah terbangun takbir bangun terus sambung solat jangan bagi salam kalau bagi salam batal solat hmm. sekiranya tengok ni sekiranya uh, di hujung surah maka kita ada dua cara macam mana cara dia yang pertama sekali kita boleh kita boleh berhenti situ terus yang rokok ataupun eloknya kalau kita berhenti kita sambung balik sambung balik uh, surah di awal di awal surah mana sambung balik ayat di awal surah dan jangan sekali-kali lompat contohnya dalam ayat ni ada sujud kita kata aku malah sujud eh kita pun potong ayat tinggal satu ayat turun ke bawah nak sujud ke tak sujud baca ya ayat tu kalau takut jemaah celik kelar apa ni celaru tak faham kita pun tak payah sujud kan ada kan ayat tadi sujud tidak wajib mengikut ramai ulama mengatakan tidak wajib alhamdulillah ini penjelasan tentang sujud timbul lagi soalan bolehkah kita sujud waktu annahi mana kita baca Quran lepas asar Boleh sujud tak? Jawabnya ya juz, Harus kita sujud tilawah Fi awqatin nahi anis salati Min ghairi karahatin Mana boleh kita sujud Kita baca lepas asar Baca lepas subuh ayat Quran Bila ada, ada tempat sujud Sujud Boleh sujud Kata dia ulama Hadis yang larang itu Hadis yang larang sujud itu dalam salat Yang larang itu salat ini bukan sujud solat. Ha, nah, karena itulah perbahasan di awal tadi ulama yang mengatakan boleh sujud tanpa wuduk tu dia kata ini bukan solat. Kalau solat memang kena ada wuduk, kena kena apa ni tutup aurat. Nah. Bahkan ada yang kata boleh sujud ya ke arah mana? Kita kata tidaklah. Nak ngarah kiblat tu mudah ya. Kan? Tapi nak pergi pakai baju dulu jadi ambil masa, maka itu yang disebut oleh para ulama. Baiklah, tamatlah kita perbincangan tentang sujud at-tilawah. Kita bermasuk kepada doa. Doa sujud tilawah. Nah, kita nak baca apa dalam sujud? Apabila sujud tilawah dalam salat atau di luar salat lalu bertasbih bertas dan berdoa dengan apa yang dikehendaki seperti yang diucapkan dalam sujud sembahyang maka dia sah. Eh, orang ni baru belajar sujud tilawah. Dia tak pandai lagi sujud-sujud ni. Saja ada wajialil lazi tu. Ha. Tak pandai lagi. Saja ada wajialil lazi khalaq khalaqahu wa sawur ay payuh eh. Dia sujud, dia kata subhana rabbiyal a'la. Boleh je. Ya? Masa mana ni boleh. Eh uh, boleh <tuh> sah dia kata sujud di salah tetapi tetapi sunat eloknya menyebut dalam sujud tilawah dengan apa yang diriwayatkan daripada sayyidah aisyah radhiyallahu anha katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca dalam sujud, al, sujud sujud tilawah nabi baca apa ha? ikutlah kau baca sajada wajhi ataupun sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi ada berhenti sakat tu riwayat ada riwayat tambahan فتبارك الله أحسن الخالقين جاء سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته Fatabarakallahu ahsanul, ahsanul khaliqin Siapa dia ingat? Baca Sajada ha. wajadil lazi khalaqahu wa sawwarahu Wa syakka sam'ahu wa basarahu Bi ahsanul khaliqin Ingat eh, Tak ingat ni tak boleh sujud lah sujud. Baca subhanallah rabbiyal a'la Tak apa Boleh je ya. ada setengah orang ni kalau tak sujud dia baca doa orang lain dia pakai tak sujud dia baca pakai doa dia kata ganti lepas tu kita kata tidak maksud dia nak sujud ya. kalau tak baca tak apa tahu sujud tu kena hadis ini dia bayar Abu Dawud At-Tirmizi dan lain-lain ada ada bacaan yang kedua tanda tu wa yaqulu aidan ini bacaan yang kedua ni baca apa Allahumma اكتب لي بها عندك اجرا واجعلها لي عندك زخرا وضع عني بها وزرا واقبلها مني كما قبلتها من عبدك داود أولي فجأة قلت lagi. اللهم اكتب لي بها عندك أجرا واجعلها لي عندك زخرا وضع عني بها وزرا Waqbalha minni, minni kama, qabiltaha, kama qabiltaha Min abdika, abdika Dawud ha, Boleh Sama dia boleh baca Nak dengar ha, Cantiklah makna dia tu Tengok dia punya makna Bacaan yang pertama tu Sajadah wajiyalilladzi khalaqahu wasawarahu Wajahku telah sujud kepada Tuhan yang menciptakan dan membentuknya dengan sebaik-baiknya wasyaqqa sam'ahu wa basarahu dia menciptakan pendengaran dan penglihatannya bihaulihi wa quwwatihi dengan daya dan kekuatannya fatabarakallahu ahsanul khaliqin maka maha suci Allah sebaik-baik pencipta satu bacaan yang kedua Allahumma maktub li biha indaka ajra ya Allah tuliskanlah bagiku dengannya pahala di sisimu ha, dengan kita dengan kita apa ni dengan kita sujud ni kita minta pahala waj'alhi waj'alha li 'indaka jadikanlah ia bagiku simpanan pahala di sisimu Wada'anni biha wizra hapuskanlah dengannya dosaku waqbalha minni waqbalha minni kama qabiltaha min 'abdika daud dan terimalah ia daripadaku dariku sebagaimana engkau menerimanya dari hamba-Mu Nabi Daud. Nah, Nabi Daud ni dia suka orang yang suara sedap. Sekali dia baca semua orang berhenti dengar belaka. Mazamir dipanggil Daud. Apa cerita dia? Ha, ada cerita kisah ni. Tengok. Seperti mana yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas bahawa seorang laki laki datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Malam tadi saya melihat dalam mimpiku seolah-olah aku solat di belakang sebatang pokok. Dia mimpi dia tengok dia maya di belakang pokok. Dan seakan-akan aku membaca sejadah. Dia baca surah sejadah. Lalu aku sujud. Ha, bila dia baca surah sejadah dia pun sujud. Maka aku melihat pokok seakan-akan ia sujud kerana aku sujud. Ya bila aku sujud, pokok sujud juga. Lalu aku mendengarnya dalam sujud Ha dia dengar pokok sujud dia kata apa? Ni, dia baca ni, Allah maktub li biha indaka ajra waja'alha li indaka zukhra wada'ani biha wizra waqbalha minni kama qabiltaha min 'abdika Daud. Baca ni, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, maka aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca sajadah, surah As-Sajdah membaca ayat sajadah, lalu aku mendengarnya semasa sujud membaca seperti mana laki-laki itu yang didengarnya dari pokok tersebut. Masya Allah tabarakallah. Nabi kita ikrar bacaan sahabat itu. Nah, jadi takkah kita tak nak baca? Hadis ini diriwayat oleh Imam Termizi, Al Hakim dan lain-lainnya. Maka para ulama hadis ada yang berbeza, ada yang mengatakan hadis ini sahih, Hasan, ada yang mengatakan kurang derajat. Yang pentingnya, tengok kita. Waktar Syafi'i, Imam Syafi'i pula memilih untuk membaca Subhana Rabbina in kana wa'du Rabbina la maf'ula Yang bertanya adalah Kita puji Allah SWT Maha suci Tuhan kami Sesungguhnya janji Tuhan kami tetap terlaksana Surah Al-Isra' 108 Qalan Nawawi Kata Imam An nawawi rahimahullahu ta'ala Nawawi kata apa? Tengok ni pelajar-pelajar Wa zahirul Qur'an Iyaktadi madhaza pahwa hasan Zahir Al Quran itu menghendaki pujian ini maka bacaan ini baik. Yang pentingnya kalau kita baca seperti bacaan yang telah kita ambil tadi dalam hadis-hadis dan Alhamdulillah para pelajar tengok tengok apa, tengok bacaan ini dalam kitab kita apa nama kitab? Kitab bacaan kita nama apa? Perisai, Perisai Muslim. Ha, tengok lagi tak Perisai Muslim baiklah wasifatu ha tanda situ sifat sujud tilawah sifat-sifat sujud tilawah pula sama seperti sifat sujud sembahyang dalam membuka dahi meletakkan dua tangan dua lutut dua tapak kaki dan hidung sama macam sujud biasa merenggangkan siku dari rusuk dan menjauhkan perut dari paha bagi lelaki-laki dalam dua perkara tersebut tanpa wanita mengangkat bahagian belakang ke atas menghadapkan jari-jari ke kiblat dan sebagainya dari rukun-rukun dan sunat-sunat sujud maknanya kesimpulannya cara sujud dia seperti sujud salat mudah lah ha, tengok ni tadi kita sebut tadi dalam kitab kita ada sebut lagi as-sujud ala rahilah sujud atas kenderaan Tengok kita. Watasehu sah sujud tilawah atas kenderaan bagi orang musafir. Nah, bagi orang musafir boleh kita sujud atas kenderaan dan hendaklah dengan isyarat kerana susah nak turun. Nah, cukup dengan kita isyarat ya, isyarat. Dan sekiranya membaca ayat sujud dalam sembahyang atas kenderaan, hendaklah sujud untuknya. Dan boleh dengan isyarat atas kenderaan seperti sujud sawi dan orang yang berjalan kaki orang yang berjalan kaki dia kena sujud atas bumi nah, jadi rewak dalam kitab ekor kita kata orang yang berjalan kena berhenti berjalan sujud atas bumi jadi ada juga sebagian ulama mengatakan ar-raqib wal marsh wal mashi orang yang berjalan kaki sujud atas tu ya kita duduk atas basika. kan zaman sekarang ni, orang orang gatih kuat basika ni dia hafal Quran dia duduk murajaah Quran siapa ayat sujud sujud isyarat boleh ha ya. alhamdulillah sama lah kita perbincangan tentang sujud tilawah. Sekarang ni kita akan turun berbincang satu lagi sujud, nama dia sujud syukur. Tulis itu, sujud syukur. Nah, sujud syukur ni apa penting? Sebab kita hari ni banyak menerima nikmat-nikmat yang baru tetapi tidak sujud. Sujud syukur sujud syukur tidak termasuk tidak masuk dalam solat ha, jangan sujud dalam solat kerana sebabnya tidak ada sebaik sebarang kaitannya dengan solat ha, tapi sujud tilawah ada kaitan sebab kita baca Quran kan hak ni sujud syukur sekiranya orang yang solat sujud syukur dalam solatnya dengan sengaja dan mengetahui haramnya maka batal solatnya ha, dia tengah duduk semaya Tiba-tiba anak dia bagi tahu apa? Saya dapat berapa puluh A? eh? melablah ber20 eh. Ayuh dia pun Allahu akbar sujud. Batal solat dia. Mana boleh tak boleh sujud. Dalam solat tak boleh. Sekiranya orang yang solat sujud syukur dalam solat dengan sengaja, maka batal solatnya. Dan di antara antaranya tilawah sujud surah Sad. Kita dah bincang dalam siri yang lepas Iaitulah surah Tusad Mazhab Syafi'i tak masuk dia di dalam sujud tilawah Tapi dia masuk dalam sujud syukur Tengok kita kita ni Firman Allah Ta'ala Wa kharra wa anab Dan merubahkan dirinya sujud Serta ia rujuk kembali yang ini bertaubat Surah Tusad Sad tulis Sad Huruf Sad ni Ha, kalau baca saat kalau pula SAA dia jadi saat oh, lama ada jempol bakar apa surah saat eh surah saat surah tu sot tulis kot arak Saat, so tulis maka ia bukan dari sujud tilawah ha, tulis itu pandangan siapa ini ini bukan sujud tilawah yang ambil sujud tilawah dalam surah saat so ni siapa dia ha, ingat dah dalam seri yang lepas Abu Hanifah kan Namun ia termasuk dalam sujud syukur seperti mana yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri katanya. Ha ni. Tulis itu dalil ayat ini sujud syukur. Suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah kepada kami. Lalu membaca surah Sad. Tak kala melalui melalui ayat sujud kami pun bersiap sedia untuk sujud. Sapa sini kita nak sujudlah ni. Ready dah. Baginda sallallahu alaihi wasallam melihat kami bersedia nak sujud maka nabi kata apa? Qala inna ma hiya taubatun nabi. Nabi kata ayat itu adalah taubat kisah taubat nabi. Nabi mana? Nabi tahu. Tulis kisah taubat Nabi Daud tambah itu ayat. Kita kita ini sangat bermasalah. Nabi apa? Nabi Daud tu leh. Akan tetapi kami bersiap sujud lalu baginda sallallahu alaihi wasallam turun sujud. Hmm. Jadi bila Nabi tengok orang nak sujud laka dia pun sujud. Tapi dia bukan adalah solat lah. Sebab tu dia bercakap. Maka ini menunjukkan surah Sa' dalam mazhab ini sujud itu sujud syukur, bukan sujud tilawah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma meriwayatkan katanya, Nabi Daud AS sujud taubat apabila membacanya dan kami sujud syukur. Mana Nabi Daud taubat. Kita sujud syukur. Sujud syukur. Artinya sujud untuk penerimaan taubat. Dia yang bertaubat kita syukur. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala terima taubat. Alhamdulillah. Kita berpindah kepada asbab sajadatis syukur. Apakah sebab kita kena sujud syukur? Ha ini. Belajar betul-betul ni. Apakah sebab kita kena sujud syukur? Sujud syukur sunat di luar salat ketika membaca ayat saat sebagaimana ikutan. Satu. Dan haram dalam salat dan ia membatalkan salat seperti mana yang telah dijelaskan mana ikut syafi'i ni batal tapi kalau kita kita sujud juga ikut mazhab lain insyaAllah tidak batal sebagaimana sunat sujud syukur kerana beroleh tanda kita pelajar tulis tepi tulis tulis dia bilakah kita sujud syukur jawabnya apabila beroleh sesuatu nikmat yang baru tulis nikmat yang baru kalau nikmat biasa duduk sujud jawab kita sujud siamalah lagi tu seperti dikurniakan anak. Eh, masya Allah, tabarakallah. Yasir boleh anak. Dia buat nama dia Ammar, nah, Ammar bin Yasir. Bila dia duduk diam-diam, tiba-tiba orang, -orang bagi tahu, hey, isteri awak dah bersalin. Selamat melahirkan anak. Kita pun Allahu Akbar sujud lalu. Ha, nah, itu dia panggil sujud syukur. Sebab apa? Sebab kita dapat nikmat yang baru, dapat anak naik pangkat oh, masya Allah tabarakallah kita duduk di dia tiba-tiba peng masuk SMS masuk WhatsApp kata tuan awak telah diluluskan naik pangkat kita sujud lalu Allahu Akbar beroleh harta uh, projek yang kita tenda dilulus kedatangan orang yang gaib ha, ah, sudah Awe, <laughs> okay. macam mana orang gaib boleh tengok ha? Huh? macam mana macam mana orang gaib boleh tengok tulis mula ayat ni kepulangan orang yang musafir lama orang ni hilang lama tiba-tiba muncul balik tak, sekarang ni jangan main hati-hati semua keselamatan ada budak perempuan yang sebelah hari hilang jumpa-jumpa tangan kena ikat anggota dalam dia habis nyambit di perompak kalau ni orang dia panggil jual anggota orang ni eh bahaya betul ha ini kalau belajar-belajar jalan jangan jalan tak tu kalau tengok budak ni hilang dua hari jumpa balik sujud itu dia panggil nikmat mutajaddid itu mana orang gaib mana orang hilang tiba-tiba muncul balik tulis orang itu hilang kalau tidak mengata orang gaib ni macam mana bunian kau orang tayu mana ada lagu tu kan atau kemenangan di atas musuh masya-Allah tabarakallah kita berlawan tiba-tiba kita punya kapten bagi tahu Allahu akbar kita sudah menang Allah sujud lalu ha, mana dalil Tengok nota di bawah. Tengok nota di bawah. Wal adillatu ala zalika kasiratun. Dalil-dalil yang menunjuk demikian itu banyak di antaranya hadis Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu katanya aku keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju ke Baqi. Baqi ini perkuburan Madinah. Lalu baginda sujud Bukan dia sujud di bakat Dia dikubur Dia sujud tengah jalan nak pergi tu Ha, ada satu tempat nama dia masjid uh, masjid orang panggil masjid sajadah masjid Abu Zar ataupun masjid sajadah tempat Nabi sujud lama lama Nabi sujud orang sahabat-sahabat bimbang eh hey, Nabi kita pengsan kau sujud tak bangun-bangun ni kemudian Nabi kita bangun maka aku bertanya kepada Nabi SAW kenapa Rasulullah bimbang dah saya kami tadi tengok Rasulullah sujud lama Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril datang kepadaku dengan membawa khabar gembira. Ah tengok abah, khabar gembira. Jibril datang kepadaku, bukan kepadamu tu. Betul kita. Dengan membawa khabar gembira bahawa sesiapa yang berselawat ke ataku satu kali, Allah akan selawat katanya sepuluh kali, lalu aku sujud syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Ah ni dalil. Kalau pergi Madinah ada satu masjid nama dia Masjid Abu Zar. Itu dia panggil Masjid Sajadah. Nabi kita sujud lama sekali kat situ. Masih ada tempat tu ada lagi, tempat sejarah. Tengok dalam buku sejarah Madinah. Yang ana catat tu ada di situ. Dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sujud bagi penaklukan Yamamah. Abu Bakar bila dapat takluk Yamamah, dia sujud syukur. Dan setelah mendapat berita uh, Musailamatul Kazzab telah dibunuh, Abu Bakar sujud syukur Abu Bakar sujud syukur. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sujud syukur apabila diberitahu tentang penaklukan Al-Qadisiyah dan Yarmuk. Sayyidina Ali sujud syukur di Nahrawan. Mana semua pemimpin-pemimpin ini bila menang sujud syukur. Hadis kisah ini dinukil oleh, oleh Imam Syafi'i dalam kitabnya Al-Um nama kitab dia. Al-Um. Boleh lagi? Kan? Watusanu tanda itu lagi. Dan disunatkan setiap kali beroleh nikmat yang baru tulis nikmat yang baru. Jangan nikmat biasa. Contohnya macam mana? Sebagaimana disunatkan kerana dijauhkan dari bencana. Seperti terselamat dari kebakaran ataupun tenggelam. Contohnya kita duduk berjalan, tiba-tiba ada kereta terbabas. so, mari. Dia langgar kereta orang ke lain, kereta kita lepas. Kita pun keluar daripada kereta, Allahu Akbar, sujud. Ha, nah, sujud syukur sebab kita selamat. Mana sujud syukur, syukur ni dua perkara. Sama ada kita selamat daripada bencana, ataupun kita mendapat nikmat yang baru. Tahu nikmat baru? Nikmat yang belum dapat lagi. Dapat perperiksaan 10A, dapat apa ni anak yang baru, dapat isteri baru contohnya. Ah, gagal pula ni cari hal lain beli kereta baru contohnya kan ha, jadi hak ni dia panggil nikmat yang baru dapat boleh kita sujud syukur kita sujud syukur tapi kalau uh, kalau kita angkat kodok-kodok sujud saja kan tidak berat lagi tanya kan kerja kita sujud lah sudah makan nasi Allahuakbar mana tu sujud syukur sebab kenyang tak cukup dengan madai kita alhamdulillah masalahnya buat ke tak buat ni masyarakat kita ni sujud syukur buat ke tidak Anak saya Alhamdulillah dapat 10A Habis Nanti ya Raya Cina nak semula kambing Kenduri kesyukuran Hei Apa kata awak saya Awak Dengan Raya Cina tu Tak ada Tak ada kena-mena Sekarang Dapat nikmat Terus sujud Allahu Akbar Sujud lalu Jangan tangguh siapa Siapa esok Sekarang juga hmm. Dalainya Seperti mana yang sabit dalam hadis bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila didatangi perkara yang mengembirakan mengembirakan nasaya baginda terus sujud merebahkan dirinya sujud dengar ya sujud lalu Allahu akbar kana iza ja'ahu amrun yasurru kharra sajidan nah jadi dan hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nah, Nabi kita bersabda dia kata apa Sa'al tu Rabbi Aku minta kepada Tuhanku untuk memberi syafaat bagi umatku Dengar ni, untuk kita Lalu Allah memberiku satu pertiga umatku Oh Tuhan kata satu pertiga umatku masuk syurga Lalu aku sujud syukur kepada Tuhanku Kemudian aku mengangkat kepalaku lalu meminta kepada Tuhanku Lalu Allah memberiku satu pertiga umatku Lalu aku sujud syukur kepada Tuhanku Kemudian aku mengangkat kepalaku Lalu meminta kepada Tuhanku Lalu Allah memberiku satu per tiga yang akhir Lalu aku sujud syukur kepada Tuhanku ha, Jadi yang penting Nabi kita Bila dapat dapat nikmat sujud syukur Hadis ini dalam Rawahu Abu Daud Bi Isnadin Hasan. Bagaimana sebagaimana sunat sujud syukur kerana melihat orang yang dibalas pada badannya. Kita tengok orang kena bala kita tak. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat orang yang kurang ciptaan. Nabi kita tengok orang ini nugasan dia kata. Ra'a nugasan ay naqisul khalq. Ana cacaklah, orang cacak Lalu sujud syukur kepada Allah Azza wajalla. Nabi sujud syukur juga. Tapi ingatlah. Tengok ni. Di sujud syukur di atas kesamatannya dari yang demikian dan tulis itu jangan menampakkan sujud itu di hadapannya agar dia tidak kecil hati kita duduk jalan sini tiba-tiba lalu pak cik ni jalan ngongek-ngongek orang panggil uzo Okay you kita pun Allahu Akbar dia tahu sujud apa syukur saya tak jadi macam pak cik La. itu menghina orang tu jangan sekali-kali sekali-sekala lah kalau kita rasa kita ni sombong ke ada rasa angkuh tiba-tiba kita tengok orang lain itu lemah kita sujud syukur atas dasar bersyukur kita kepada Allah azza wajalla sunat sujud syukur kerana melihat orang derhaka yang terang-terangan melakukan maksiat dan keji-kejian. kita tengok orang ni buat maksiat dan ha ah, ni tak apa dan menzahirkannya kepada orang derhaka itu jika dia tidak takut mutaraknya kita tengok orang ini raka kita tak kita pun Allah sujud di atas. Sujud apa? Sujud Allah Taala selamat aku daripada maksiat. Kalau kita tak aku mudarat, kalau pasal jenis orang ni tengok, oh, perli aku belapai nyawi betul, jangan buat. Maka nyaw lagi tanya kan. Sebagai celaan baginya agar dia bertaubat berbeza. Tulis itu. Kebalikan tu dalam kitab ni nama dia berbeza. Berbeza dengan orang yang tidak terang-terangan melakukan maksiat Maka tidak perlu sujud kerana melihatnya Orang kata maksiat dia sembunyi Kita pun jangan duduk sujud syukur depan dia Perbincangan tentang kaifiat sujud syukur Macam mana cara Dalam mazhab syafi'i ini sama juga Sujud syukur sama seperti sujud tilawah di luar sembahyang tadi Pada syarat-syaratnya Dengan kena ada taharah Mengadak kiblat sujud atas lantai dengan rukun-rukun dan sunat-sunatnya serta tasbih dan doa. Kita baca tasbih biasa lah. Tak baca lah saja dah wajib lagi tu kita baca Subhana Rabbiyal A'la. Akan tetapi tidak boleh melakukan sujud syukur dalam solat. Ingat dah dalam solat jangan sujud syukur dan boleh sujud syukur atas kenderaan bagi musafir dengan isyarat. Mana kita duduk atas kereta tiba-tiba orang -tiba telefon, anak, anak telefon abah. Alhamdulillah saya dapat 6A. UPS saat ni abis. Kalau SPM berapa? 20. Kita pun Allahu Akbar isyarat. Sambil pergi steering itu Allahu Akbar sikit dah jangan tunduk kuat. Lama tu kau bunyi depan manuk dia kata mati dah ayah pula dah. Ah oh, tak ada merai, tak ada beli kek. Ah jangan. Tunduk sikit. Boleh. Dan sekiranya luput sujud syukur, tengok ni. Sekiranya luput sujud syukur, apa jadi? maka tidak dianjurkan mengkodakannya ha, kalau kita terlepas tak payah tak payah kodok naknya dia spontan dapat maklumat sujud lalu saya kata tidak jangan tunggu raja Cina ha, tunggu hari orang yang dia belah kelapa kelapa benda yang dia kita punya pasal kenapa dia nah. sunat bersama sujud syukur lepas kita sujud syukur sunat lagi kita bersedekah sedekah dan solat untuk kesyukuran ha hak solat tu kemudian tapi sujud tu spontan dengar berita sujud lalu tak kira duduk mana apa doa atas kita sujud atas kita duduk oh, kalau dalam kedai berat juga tiba-tiba pocok ni Allahuakbar agak sudah terkanya okey ada tu gua tu sujud dalam kedai kena kedai pula kedai agama ke Islam kejap keluar kedah lah cari tempat sujud dulu nah, yang pentingnya cepat segera kita sujud dan sekiranya bersedekah atau solat dua rakaat ditempatkan di tempat sujud nasyai ya baik mana kita berkisawak lah dan diharamkan apa yang dilakukan oleh ramai orang jahil Ah, dengar ni dengar tanda baik-baik dan diharamkan apa yang dilakukan oleh ramai orang yang jahil yang sujud di hadapan syekh-syekh oi dia kata ini syekh besar al alim al allama al arif billah wali fulan berau pakak sujud lah haram perbuatan itu mana boleh sujud pada manusia kita hanya sujud pada Allah azza wajalla sekalipun mengadak kiblat dan memaksudkan yang demikian sujud pada Allah taala kalau niat sujud kata syekh beratlah dia niat sujud Allah pun haram perbuatan itu kerana boleh membawa kepada fitnah boleh bawa kepada fitnah Tosin ni akan jadi bangga kita pun ingat seorang sujud ke dia Nas'alullah Assalamatahu Al-Afiyah baiklah kesimpulan daripada apa yang kita bincang di dalam sujud tilawah khilah ulama' di situ maka khilah juga para ulama' di dalam sujud syukur dalam Sujuk syukur kita ni khilaf juga Apa dia khilaf? Seperti tadilah Adakah kena ambil wuduk dulu? Apakah kena tutup aurat? Jawabnya menurut pandangan ini Majoriti ulama Dalam mazhab syafi'i ni mengatakan Apa dia? Syafi'i dan Ahmad Dan lain-lain juga mengatakan Sama je Kena, kena ada wuduk Kena apa? Tapi pandangan yang kedua tadi Ia mengatakan sujud tilawah pun bukan solat sujud syukur juga bukan solat maka bila kita dengar kita dapat nikmat yang baru walaupun tak ada wudu kita sujud Allahu akbar insyaallah kita mengatakan pandangan yang kedua ini ada sedikit keringanan dan ramai juga di kalangan ulama salaf dan ulama-ulama yang mutaakhirin yang mengatakan pendapat ini kuat sebab tidak ada dalil khas yang menunjukkan orang nak, nak sujud tilawah nak sujud syukur kena kena berwudu kalau kita ada wudu itu yang terbaik keluar daripada segala khilaf para ulama. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tamatlah kita perbincangan kita dalam bab sujud. Insya-Allah kita akan sambung perbincangan kita dalam siri yang akan datang di dalam bab al-faslu at-tasi' fasal yang ke salatun nafli. Iaitulah salat-salat sunat InsyaAllah Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin